Hai korang, sebelum Pinky start, mari kita sama-sama sedekahkan Al-Fatihah buat almarhum Ashraf Sinclair. Kemergian Ashraf Sinclair yang bukan sahaja popular di Malaysia, malah turut mempunyai para peminat yang ramai di Indonesia masih lagi terkesan. Apalagi buat isteri Bunga Citra Lestari. Di atas komitmen dan tuntutan kerja, BCL dilihat telah menjayakan dua konsert seminggu setelah pemergian suami tercinta. Walaupun masih berduka, netizen memuji sikap profesional dan kecekalan hati Bunga kerana rata-rata lagu yang dinyanyikan mempunyai memori dan berkait dengan almarhum Ashraf. Baru-baru ini, menerusi portal Hiburan Indonesia, sahabat Ashraf iaitu Ustaz Syamsul Makrif telah mendedahkan bahawa ada satu hajat almarhum yang tak sempat ditunaikan. Menerusi interview tersebut, Ustaz Syamsul menyatakan Ashraf pernah menghubung ketika dia berada di Madinah dan menyatakan mahu membawa Bunga dan Noah menunaikan umrah bersama. Selain umrah, hajat Ashraf dan BCL untuk mempunyai cahaya mata perempuan juga tak kesampaian. Kalau korang pernah tengok interview Bunga dan Ashraf sebelum-sebelum, memang soalan tentang cahaya mata kedua kerap diajukan. Dan kedua mereka saling mengimpikan seorang puteri untuk menemani anak sulung iaitu Noah. Kalau korang nak baca berita penuh, boleh klik link dekat description, okey? Dan jangan lupa like, share, komen dan juga subscribe Pinky Minky tau. Thanks korang!